Assalamualaikum berita pagi Sarawak edisi Isnin 11 Mei bersama saya Fazril Hisham Afandi persiaran terus dari studio HD Kuching kita mulakan dengan perkembangan ini Sarawak akan melanjutkan tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB sehingga 9 Jun 2020 selari dengan pengumuman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan medianya menjelaskan kerajaan negeri telah bersetuju untuk mengikuti apa yang telah diumumkan Perdana Menteri. Airpods pakai sehingga 9 Jun nanti. Jun nanti. Menurut JPBN, semua residen telah diarah untuk mempertingkatkan dan memperkukuhkan pemantauan dan penguatkuasaan semua sektor ekonomi yang akan dibuka nanti. Mesyuarat Pasukan Pemantauan PKPB tersebut telah diadakan di bahagian masing-masing yang diketuai oleh Polis Diraja Malaysia dan dianggotai semua agensi penguatkuasaan seperti pihak berkuasa tempatan, angkatan pertahanan awam dan RELA. Menurut garis panduan untuk pembukaan semula aktiviti ekonomi Sarawak, sektor yang dibenarkan beroperasi ialah sektor peruncitan, sektor sukan dan rekreasi serta pengangkutan awam darat selain sungai. Dalam pada itu, Sarawak semalam merekodkan satu lagi kes positif COVID-19 iaitu dari daerah Serian. Tiada kes positif baru yang dilaporkan untuk 39 daerah-daerah yang lain. Sementara itu, 10 kes telah sembuh dan discharge yang kesemuanya adalah dari Hospital Umum Sarawak. Ini menjadikan sejumlah 66.3% keseluruhan kes positif telah sembuh. Kuching masih lagi berada di zon merah dengan sejumlah 334 kes positif, manakala 5 bahagian termasuk Kota Semarahan pula berada dalam zon kuning. 6 lagi bahagian termasuk Kapit, Mukah dan Miri berada pada tahap zon hijau. Keputusan kerajaan melanjutkan perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB sehingga 9 Jun 2020 mendapat reaksi positif daripada rakyat di negeri ini. Rata-rata orang ramai yang ditemui menerima keputusan itu dengan hati terbuka kerana ia dilihat sebagai langkah tepat untuk melandaikan keluk wabak COVID-19. Alright actually it's okay for us we accept it with an open heart because it's for the safety for all our families and for everyone thank you. Sekarang ini kita hampir-hampir nak menamatkannya lah tapi sofa lebih baiknya diteruskan. Tapi penayat rakyat pun dah biasa dengan keadaan gini dia tahu-taulahlah bagaimana menjarakkan diri. 對對我們有一些保證啊對啊就是這樣啊不要說等下又再來又重新關回次就 macam kita ambil langkah yang macam perlahan-lahan sebelum totally stop the PKTV. So, buat kelas lah melalui social media ataupun like WhatsApp, Google Classroom tu lah dari rumah. Ketika mengumumkan pelanjutan tempoh PKPB, Perdana Menteri Tan Sri Mohidin Yassin berkata, walaupun negara telah mencapai banyak perkembangan positif dalam usaha memerangi wabak COVID-19, langkah-langkah masih perlu diambil untuk memerangi wabak berkenaan. Pada 4 Mei lalu, kerajaan memperkenalkan PKPB untuk membenarkan sektor ekonomi dan sosial dibuka semula. Masyarakat di Miri diingatkan supaya terus berwaspada dan mengamalkan langkah berjaga-jaga seperti yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Menteri bertanggungjawab bagi jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Miri, Datuk Lee Kim Shin berkata, masyarakat tidak seharusnya alpa meskipun bahagian Miri dikategori dalam zon hijau. Datuk Lee yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak dalam kenyataan medianya menegaskan bahawa kerjasama erat daripada semua pihak amat penting dalam memastikan Miri terus selamat dan bebas daripada wabak pembunuh itu. Penyelarasan baik antara semua pihak dalam semua aktiviti kualan dan pencegahan merupakan faktor yang menyumbang kepada status Miri di zon hijau. Justru Datuk Lee merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua petugas barisan hadapan yang telah menunjukkan kerjasama dan kerja berpasukan yang kuat sepanjang pelaksanaan tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Untuk rekod setakat ini, hanya dua kes aktif direkodkan di Miri dan sedang dirawat di Hospital Miri. Bahagian Miri di Zon Hijau Sabtu lalu berikutan tiada kes COVID-19 baru yang dikesan 14 hari lepas sejak kes terakhir dilaporkan pada 24 April. Sejak tempoh perintah kawalan pergerakan dilaksanakan, balai polis di daerah Pakan Sarike sering tular dengan gambar penduduk yang berbaris panjang untuk mengambil permit perjalanan keluar daerah seperti Sarike atau Bintangor untuk mengeluarkan wang kerana tiada kemudahan mesin juru wang automatik ATM di daerah Pakan. Mendengar keluhan rakyat kerajaan negeri dengan kerjasama Bank Simpanan Nasional BSN, Kementerian Kewangan mengatur langkah mengadakan program kaunter bergerak BSN di Dewan Masyarakat Pakan. Menurut penghulu Ting Tiu Lok, kebanyakan penduduk yang hadir adalah untuk mengeluarkan wang bantuan prihatin nasional, bantuan khas Sarawakku Sayang dan bantuan sara hidup selain mengeluarkan wang simpanan masing-masing. Sebelum ini, bila ada orang nak ambil slip dekat apa tu, balai polis di Pakan sana, seorang mau ambil masa 10 minit. Jadi dalam satu hari, yang paling banyak tempoh hari itu kan mau 500 orang bukan setakat di pekan sebab ada yang dari Ulu entah sana yang makan jam 3 4 jam pakai kereta jalan balak baru sampai sini Langkah penguatkuasaan prosedur operasi standar juga dilaksanakan dengan setiap penduduk dikehendaki mengisi borang pengistiharan kesihatan, pemeriksaan suhu badan dan memakai pelitup separuh muka. Beberapa penduduk yang ditemui turut meluahkan rasa puas hati mereka kerana langkah ini telah memudahkan mereka untuk mengeluarkan wang. Kita minta lah bank datang sini, mau ada sini kalau boleh. Jadi program hari ini memudahkan ke tidak? Ah, uh, agak okey ya, tapi orang kalau orang sudah tua macam saya, kalau kena panas itu tidak boleh tahan lama atau kalau itu macam. Ya, ya. Pernah ke pergi balai polis tidak dapat pas? Ah, uh, pernah lah. Pernah. Ah, uh, sebab tak sebab tak sampai dapat pas lah. Sebab kalau jauh lah, kalau banyak orang sampai awal lah dari sana. Tapi awal lagi lah orang yang yang sempel lagi lah. Program BSN yang diadakan selama dua hari ini adalah pertama kali diadakan sepanjang tempoh PKP dan PKPB dilaksanakan dengan 18 kakitangan terlibat. Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak akan berlangsung pagi ini bertempat di bangunan Dewan Undangan Negeri Petra Jaya Kuching. Speaker Dun, Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar dalam sidang medianya memberitahu sekiranya persidangan Dun tidak dilaksanakan, maka pilihan raya negeri perlu diadakan dalam tempoh 60 hari bermula dari tarikh pembubaran seperti yang termaktub dalam Artikel 21-3 dan Artikel 21-4. Datuk Amar Muhammad Asfia berkata kerajaan negeri tidak akan melaksana pilihan raya dalam tempoh negara masih berhadapan pandemik Covid-19. Jelasnya tempoh enam bulan bagi persidangan DUN akan tamat pada 13 Mei ini selepas kali terakhir diadakan pada 13 November tahun lepas. Dato' Amar Asfia berkata dua rang undang-undang kerajaan akan dibentangkan iaitu rang undang-undang perbekalan tambahan 2019-2020 dan rang undang-undang perbekalan tambahan 2020-2020 yang akan dibentang oleh Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Kewangan 2, Dato' Amar Douglas Uka Embas. Persidangan kali ini bakal menyaksikan tiada sesi soal jawab lisan diadakan dan tiada usul ahli persendirian diterima oleh pihak Dewan. Juga tiada usul penangguhan oleh Menteri Muda namun Speaker Dun akan menyimpulkan sinedai. Pegawai kesihatan awam juga akan ditempatkan di pintu masuk bangunan Dun. Semua pihak yang terlibat dinasihat supaya mematuhi garis panduan yang ditetapkan iaitu mengamalkan penjarakan sosial, menggunakan pelitup separuh muka dan pensanitasi tangan dan pemeriksaan suhu badan. Di samping itu, ahli yang berhormat yang sedang melalui proses kuarantin dikecualikan menghadiri persidangan berikutnya berkenaan. Berbeza daripada kelaziman sambutan Nuzul Al-Quran daripada tahun-tahun sebelumnya, kali ini Jabatan Agama Islam Sarawak Jais mempraktikkan pendekatan berbeza namun tetap memberi fokus menyentuni umat Islam di negeri ini. Kebiasaannya kariah masjid dan surau akan bergotong royong memasak bubur lambu untuk diedarkan kepada orang ramai. Namun, ekoran pelaksanaan perintah kawalan pergerakan bersyarat (PKB) maka aktiviti gotong royong tidak dilaksanakan. Sebaliknya tugas itu diserahkan kepada pihak penyedia makanan. Di Bintulu pemberian nasi biryani kepada petugas barisan hadapan, gelandangan dan golongan sasar di kawasan bandar dan luar bandar Bintulu antara satu pendekatan bagi meraihkan sambutan. Nuzul Al-Quran Jaiz Bintulu bersama Masyarakat Islam. Pegawai Islam Bintulu Ustaz Azhar Hibni berkata, ia selaras dengan situasi pandemik COVID-19 yang melanda negara dengan memberi penghargaan kepada petugas barisan hadapan. Sebelum ini kita menumpukan kepada agiharus kita kepada saudara-saudara kita okay. dan alhamdulillah pada kali ini kita telah memilih Franela kita sebagai tanda terima kasih kita sebagai tanda kasih sayang kita dengan usaha mereka dalam mendepani mm. uh, wabak COVID yang sedang berlangsung sekarang ini. Aktiviti ini juga ujarnya sempena program Prihatin Ramadan Jais 2020 yang menghulurkan sumbangan kepada golongan mu'alaf dan penduduk Islam terjejas akibat COVID-19 yang telah dijalankan sepanjang Ramadan ini. Penghantaran nasi biryani kepada golongan sasaran telah dilakukan sendiri oleh kaki tangan Jais Bintulu meliputi kawasan Bintulu, Tatau dan Sebau. Sementara itu, petugas Hospital Bintulu, anggota Balai Polis Pusat Bintulu serta gelandangan yang ditempatkan di Dewan Suara Bintulu turut menerima nasi si biryani yang telah dimasak oleh syarikat penyedia makanan terpilih. Tidak ketinggalan kaki tangan RTM Bintulu turut menerima agihan yang sama. Sekian perkembangan berita dari Sarawak. Sentiasa patuhi amalan pencegahan COVID-19. Jaga kebersihan diri anda. Amalkan penjarakan sosial ketika berada di luar. Saya Fazril Hisham Afandi. Assalamualaikum dan salam hormat.